Apa khabar dan salam sejahtera semua. Tajuk hari ini sebenarnya ingin menjawab persoalan yang ditanya oleh kawan-kawan kami di Facebook, YouTube dan juga semasa bersemuka. Antara soalan yang selalu dikemukakan ialah antara wax dengan coating, yang manakah lebih bagus? Kedua, apakah itu coating dan berapa lama ia boleh tahan? Ketiga, kelebihan coating kalau dibandingkan dengan wax, dan akhirnya, kenapa ada coating package yang lebih murah daripada orang lain? Dalam video ini, saya akan membantu anda untuk memahami coating dengan lebih jelas dan apa yang anda boleh jangka dari kelebihannya. Jom kita mulakan. Wax dan coating dikenali sebagai last step product. Maksudnya, wax dan coating hanya di-apply di akhir proses detailing untuk menaikkan kekilauan di permukaan. Ia seumpama meletakkan finishing touch ke atas hidangan anda. Kekilauan dari sesebuah kereta 90% bergantung kepada permukaan kereta yang dipolishkan, dan baki 10% bergantung kepada last step product ataupun wax dan coating. Jika kita bandingkan wax dan coating, jangka hayat coating tahan lebih lasak daripada wax. Coating tidak semestinya lebih kilat daripada wax, dan akhirnya bonding coating jika di-apply dengan betul adalah lebih baik daripada wax. Banyak kawan saya selalu bertanya, di antara package coating ataupun wax, yang manakah lebih baik? Ini bergantung kepada kehendakan, masa dan bajet anda. Kedua-dua package ini tidak semestinya terbaik untuk kereta anda. Kereta yang ada buat coating tidak bermakna ia memerlukan penjagaan yang lebih kurang daripada kereta yang di wax. Sebaliknya, coating memerlukan penjagaan yang lebih rapi untuk memastikan hayatnya tidak dipendekkan. Sebagai contoh, cara cucian yang salah boleh menyebabkan calar ataupun menghilangkan coating di atas permukaan kereta. Manakala wax pula memerlukan aplikasi yang lebih kerap daripada coating kerana ia tidak setahan coating. Jadi anda mungkin bertanya, coating boleh tahan berapa lama? Jawapan untuk ini sebenarnya subjektif. Jika seseorang menjaga kereta dengan cara yang baik dan betul, coating selalunya boleh bertahan lebih lama dari seseorang yang tidak menjaga kereta dengan betul, walaupun menggunakan coating yang sama. Ini seumpama bertanya, berapakah jangka hayat hidup seseorang? Saya tidak mempunyai jawapan mutlak untuk soalan ini. Tetapi, kebanyakan ujian yang dijalankan tidak menimbangkan keadaan ataupun faktor luaran seperti cuaca dan cara penjagaan. Kalau ikut laporan ujian makmal, coating memang boleh tahan selama-lamanya jika kereta tidak dipandu ataupun dibiarkan di indoor sahaja. Satu tanggapan yang salah ialah apabila seseorang yang diberi jaminan oleh pihak kedai detailing, iaitu coating, boleh tahan semungkin selama 2 hingga 5 tahun. Kebanyakan orang akan menganggap bahawa produk tersebut boleh bertahan mengikut jangka hayat yang disebutkan. Akan tetapi, jaminan sebenarnya adalah ke atas servisnya. Saya beri contoh seperti berikut. Jika anda membeli kereta dengan jaminan 5 tahun, ini tidak bermaksud untuk 5 tahun kereta tidak akan rosak. Tetapi jika ada sebarang masalah, ia akan dijaminkan oleh servis provider anda. Jadi, anda kena tanya baik-baik apa yang akan dijaminkan. Itu yang lebih penting. Bagi ketahanan wax pula adalah lebih kurang beberapa minggu hingga ke beberapa bulan. Ia bergantung kepada keadaan cuaca dan cara penjagaannya. Soalan ketiga yang selalu ditanya oleh kebanyakan orang, kenapa kereta yang di-coating selalunya lebih kilau daripada kereta yang di-wax? Adakah coating lebih kilau daripada wax? Sebenarnya, 90% dari kekilauan datang dari cara persediaan cat kereta atau kondisi cat. Jadi, jika kereta tidak dipolish dengan betul, kekilauan kereta walaupun di-coating tidak akan menyerah berbanding dengan permukaan yang telah dipolish dan di-wax sahaja. Rahsianya adalah persediaan dengan paint correction yang baik dan formulasi coating yang berkualiti untuk menghasilkan permukaan yang kilat dan glossy. Soalan keempat, terdapat banyak jenis atau jenama coating, yang manakah lebih baik? Saya kerja di OSREN, mestilah OSREN terbaik. Sebenarnya, perkara penting yang anda perlu tahu adalah terdapat 2 jenis coating utama, iaitu crystallized coating dengan non-crystallized coating. Crystallized bermaksud menjadi seperti kristal, coating yang boleh menjadi keras. Non-crystallizing coating adalah coating yang tidak akan menjadi keras. Crystallized coating mempunyai struktur chemical yang lebih stabil.
Oleh yang demikian, ia lebih tahan daripada non-crystallizing coating. Jika anda dalam proses untuk memilih servis coating, saya boleh cadangkan jangan pilih jenama ataupun jenis produk sahaja. Tolong kaji servis provider anda sebab after sale service dan maintenance juga penting. Servis provider yang baik akan memilih produk yang baik untuk digunakan. Soalan kelima, kekerasan coating itu pentingkah? 6H, 9H coating, adakah ciri ini penting? Sebenarnya semakin keras coating, semakin baik bondingnya di atas permukaan. Kekerasan coating diuji dengan kekerasan pensel. Ia dikenali sebagai pencil hardness test. Cara ujiannya adalah dengan menggunakan pensel yang disudutkan 90 darjah dan percubaan untuk mencalakannya. 6H maksud pensel yang kekerasannya 6H boleh mencalakan coating. 9H bermaksud pensel yang kekerasannya 9H boleh mencalakan coating. Pensel yang kekerasannya 8H, 7H ataupun 6H ke bawah tidak boleh mencalakan coating. Kekerasan itu hanya untuk menentukan betapa baik bonding coating ke atas cat, iaitu semakin keras maksudnya semakin baik bondingnya ke atas cat. Ciri yang lebih penting yang anda juga perlu perhatikan adalah ciri hydrophobicity, ciri kenaikan warna dan ciri ketahanan chemical. Manakala wax tidak akan menjadi keras dan ciri yang anda boleh pertimbangkan adalah ciri hydrophobicity, ciri kenaikan warna, ciri penggunaan, senang dilapkan ataupun digunakan, ketahanan wax dan jenis wax, wax paste, liquid wax ataupun spray wax. Kesimpulannya, fungsi last step produk seperti coating dan wax adalah untuk menaikkan gloss kereta dan meningkatkan ciri-ciri cat kereta anda. Penjagaan yang rapi perlu diberikan kepada kereta tidak kira anda buat coating ataupun wax. Banyak kawan saya mempunyai tanggapan yang salah terhadap last step produk. Ada yang tanya saya apa jenis coating ataupun wax yang boleh mengelakkan dari kesan tumpuk air, memberi perlindungan daripada calar dan lebih tahan lasak. Ini sebenarnya bergantung kepada penjagaan kereta anda. Kereta yang tidak dijaga baik, apa jenis produk yang digunakan pun tidak boleh melindungi kereta anda dari kesemua masalah yang disebutkan tadi. Sebagai analogi, tak kira apa jenis ubat dan vitamin yang anda ambil, jika cara gaya hidup anda tidak sihat, badan anda tetap akan bermasalah. Kereta pun serupa juga. Penjagaan seperti kekerapan cucian kereta, cara mencuci kereta dan penggunaan produk yang tidak sesuai akan menjejaskan hasil produk. Selain itu, cara penggunaan produk yang salah juga akan memberi hasil yang kurang atau tidak memuaskan. Saya harap apa yang saya kongsikan hari ini dapat membantu anda dalam memahami perbezaan wax dan coating serta ciri-ciri produk coating dan wax. Jangan lupa untuk subscribe Facebook dan YouTube channel kami. Okay, thanks, bye! Kerja. Kurang tahu itu lah, layak kah?